makanan kita dah untuk set media dah siap ambil. Nanti kita makan. Kita tengok siapa boleh makan, siapa muntah, semua ada lagi. So kita makan setengah jam sebelum naik bot. Jadi kita akan bergerak. Kita akan bergerak ke bot. Bot sana. Kita naik bot kecil tu. Bukan ni. Kita kerah boleh? Di atas orang berani. Cik bawah kita ni. Mari lah. Belum mabuk. Selfie. Selfie. Hello, selfie tau. Masa backlight pula noh. Backlight. Mana ni? Oh, gitu pula. Itu pula. Ha. Lima je. Boleh kau tengok. 5 jalan. Lalu. Semakin kocok. Tengok sikit. Bot pelaut Melaka tu. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, depan tu ramai tu. Depan tu banyak. Kita akan pergi dapat pok ramai-ramai tu. Dekat lapu banyak-banyak tu. Pertama. Ni. 5 minutes later.